pipi. Cegah jangkitan COVID-19 dengan mendidik keluarga dan komuniti. Amalkan 3W yang baik untuk melindungi diri daripada jangkitan. Patuhi SOP dan arahan yang ditetapkan oleh pihak berkuasa. Pantau kesihatan diri untuk memastikan anda tidak bergejala sebelum memasuki tempat awam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ma'alamin. Wassalatu wassalamu ala asyafi anbiya muslim wa'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada wabak ini dan tahun dan segala bala dengan izanmu, wahai Tuhan yang maha lemah lembut lagi maha mengetahui. Sesungguhnya engkau maha berkuasa di atas setiap sesuatu. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fi akhirati hasanah wakin azab an-nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah bil alamin. Assalamualaikum dan salam sejahtera rakyat Malaysia yang dikasihi. Saya Sarah Edina binti Arifin, pembaca berita pendek. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM ingin memaklumkan status terkini kes COVID-19 di Malaysia sehingga 26 Februari 2021 jam 12:30 hari. Kes sembuh 3,085 kes, 266,846 kes kumulatif, 90.2%. Kes baharu 2,293 kes, 295,951 kes kumulatif. Kes import 7 kes, 3 warga negara, 4 bekas warga negara. Kes tempatan 2,246 kes, 1,324 warga negara, 58.9%, 922 bekas warga negara, 41.1%. Kes aktif 27,964 kes. Kes yang memerlukan rawatan di unit rawatan rapi ICU 201 kes. Kes yang memerlukan bantuan alat pernafasan 93 kes dan kes kematian 11 kes. 1,111 kes kumulatif, 0.38%. Negeri Selangor melaporkan kes harian baru tertinggi iaitu sebanyak 633 kes, 28.1%. Daripada jumlah ini, sebanyak 520 kes, 82.1% adalah daripada kluster-kluster dan saringan kontak rapat COVID-19 yang aktif jalankan di lapangan. Ini diikuti oleh Perak sebanyak 545 kes, 24.2%, dan Johor sebanyak 276 kes, 12.3%. Sebanyak 95 kes, 4.2%, yang dilaporkan pula ialah berkaitan kluster-kluster di penjara yang membabitkan kluster tembok Tapah 54 kes, kluster tembok Bengkalan Jepang 28 kes, kluster Teluk Mas 6 kes, kluster penjara Jalan Sungai Jeruk 3 kes, kluster tembok Sungai Udang 2 kes, kluster penjara Seberang Perai 1 kes dan kluster tembok Bukit Besi 1 kes. Kes-kes kematian pada hari ini melibatkan 4 kes di Selangor, 3 kes di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 2 kes di Sarawak dan masing-masing 1 kes di Sabah dan Johor. Sebanyak 8 kes melibatkan warga negara dan 3 kes bukan warga negara. KKM mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Berikut adalah maklumat terkini berkaitan kluster-kluster di Malaysia sehingga 26 Februari 2021. Jumlah kluster 1,121 kluster. Jumlah kluster baharu 10 kluster. Jumlah kluster yang telah tamat 628 kluster. Termasuk 16 kluster yang tamat pada hari ini, iaitu kluster Kompleks Segamaha, kluster Tapak Bina Lembu Puteri, kluster Tapak Bina Flora, kluster Taman Batik, kluster Jalan Tengah, kluster Jalan Selim,
kluster Kejaya, kluster Ladang Seberang, kluster Bukit Gelugor, kluster Jalan Kota Buruk, kluster Keluli 7, kluster Kampung Tanah Merah, kluster Jalan Empaya, kluster Jalan Bistari 2, kluster Pulau 5 dan kluster Jalan Rusa Sains Teks. Jumlah kluster aktif 493 kluster. Jumlah kluster dengan pertambahan kes baharu pada hari ini 91 kluster. Dan kluster-kluster dengan pertambahan kes baharu tertinggi pada hari ini adalah kluster Jalan Cangkat Jong 424 kes, kluster Sempang 3 Muar 55 kes dan kluster Tembok Tapah 54 kes. KKM Jogi ini memaklumkan terdapat 10 kluster baharu yang terdiknam pasti pada hari ini yang melibatkan 8 kluster berkaitan tempat kerja dan 2 kluster melibatkan komuniti. Perincian 10 kluster baharu yang telah dikenal pasti pada hari ini iaitu kluster Bukit Putra. Kluster tempat kerja ini melibatkan negara Gombak di negeri Selangor. Kes-kes dalam kluster ini dilaporkan positif COVID-19 pada 26 Februari 2021. Hasil saringan bersasar pekerja-pekerja sebuah kilang yang terletak di Bukit Rahman Putra Industrial Park Sungai Buloh. Sehingga 26 Februari 2021, sejumlah 357 individu telah disaring, di mana 24 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Teknologi Emas. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Kuala Langat di Selangor. Kes-kes dalam kluster ini dilaporkan positif COVID-19 mula pada 29 Januari 2021. Asisten yang mensasar pekerja-pekerja sebuah kilang yang terletak di berhampiran dengan Jalan Emas Kuala Langat. Sehingga 26 Februari 2021, sejumlah 87 individu telah disaring, di mana 20 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Jenjarum. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Petaling di Selangor. Kes-kes dalam kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 mula pada 23 Februari 2021. Hasil saringan mensasar pekerja-pekerja sebuah kilang yang terletak di Jalan Jenjarum 28/39 Shah Alam. Sehingga 26 Februari 2021, sejumlah 94 individu telah disaring, di mana 24 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Tapak Bina Persiaran Frisia. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Kuala Langat di Selangor. Kes-kes dalam kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 mula pada 23 Februari 2021. Hasil saringan mensasar pekerja-pekerja sebuah tapak binaan yang terletak di Persiaran Frisia, Kuala Langat. Sehingga 26 Februari 2021, sejumlah 343 individu telah disaring, di mana 19 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Kampung Columbia. Kluster komuniti ini melibatkan daerah Manjung di Perak. Kes indeks dan kluster ini iaitu kes ke 221,719. Dilaporkan positif COVID-19 pada 17 Februari 2021. Hasil saringan individu bergejala. Nama kluster merujuk pada lokaliti penularan kes-kes yang dilaporkan berlaku iaitu di Kampung Columbia, Air Tawar, Manjung. Sehingga 26 Februari 2021, sejumlah 43 individu telah disaring, di mana 11 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Simpang 3 Muar. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Muar di Johor. Kes-kes dalam kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 pada 26 Februari 2021. Asesan yang mensasar pekerja-pekerja sebuah kilang yang terletak di kawasan perindustrian Parit Jamil Muar. Nama kluster merujuk kepada lokaliti asrama pekerja yang terletak di Simpang 3 Parit Jamil Muar. Sehingga 26 Februari 2021, sejumlah 377 individu telah disaring, di mana 55 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Mega 1. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Johor Bahru di Johor. Kes-kes dalam kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 pada 26 Februari 2021. Asesan yang mensasar pekerja-pekerja sebuah kilang yang terletak di Jalan Mega 1 Berlima Taman Perindustrian Nusa Cemerlang, Nusa Jaya. Sehingga 26 Februari 2021, sejumlah 23 individu telah disaring, di mana 9 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Merotai Besar. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Kalabakan di Sabah. Kes indeks dalam kluster ini iaitu kes ke 273,272. Dilaporkan positif COVID-19 pada 18 Februari 2021. Hasil saringan individu bergejala. Kluster ini melibatkan sebuah premis perniagaan yang terletak di Jalan Tawau,
kelabakan merotai besar tawau. Sehingga 26 Februari 2021, sejumlah 79 individu telah disaring, di mana 26 kes telah dikesan positif COVID-19 dan kluster ini. Kluster Genting Terang. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah barat daya dan seberang selatan di Pulau Pinang. Kes indeks yang kluster ini iaitu kes ke-277,285. Merupakan kes sehari yang telah dilaporkan positif COVID-19 pada 19 Februari 2021. Kluster ini melibatkan sebuah pusat pentadbiran awam yang terletak di Jalan Genting, Balik Pulau Singa. Sehingga 26 Februari 2021, sejumlah 133 individu telah disaring, di mana 2 kes telah dikesan positif COVID-19. Di mana 21 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Kampung Telekong. Kluster komuniti ini melibatkan daerah Kuala Krai dan Macang di Kelantan. Kes indeks dan kluster ini atau kes ke-272,034 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 17 Februari 2021. Asesan dengan kontak rapat. Nama kluster merujuk kepada lokaliti penularan kes-kes yang dilaporkan berlaku iaitu di Kampung Telekong, Kuala Krai. Sehingga 26 Februari 2021, sejumlah 108 individu telah disaring, di mana 29 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Aktiviti perhimpunan dianjurkan tanpa mematuhi SOP dapat meningkatkan risiko penularan jangkitan COVID-19 pada orang ramai. Justeru, adalah amat penting bahawa kita sentiasa waspada dan berusaha melindungi diri sendiri, keluarga dan juga masyarakat di sekeliling kita daripada mendapat jangkitan COVID-19. Penularan virus ini boleh dielakkan dengan sentiasa memastikan penjarakan fizikal dan selamat, kerap mencuci tangan dengan air dan sabun atau hand sanitizer serta pemakaian alat pelindung muka. Kepada seluruh rakyat Malaysia, kita serbada dan gelombang ketiga COVID-19. Oleh itu, usaha lagi kita menandai jangan menyalahkan antara satu sama lain. Yang itu kita bangkitlah semula macam mana kita menentang setiap pandemik ini yang berlanda negara kita. Patuhlah SOP yang dikeluarkan kerajaan. Elakkan 3S dan juga amalkan 3W. Mari sama-sama kita menentang semula virus COVID-19 ini walaupun vaksin masih belum diperoleh. Tapi sekurang-kurangnya vaksin kita adalah patuh SOP dan amalkan penjarakan fizikal. Berikutlah situasi peningkatan kes COVID-19 dalam negara yang telah mencapai jumlah kumulatif sebanyak 295,951 kes. Masyarakat diasahkan untuk lebih waspada dan berhati-hati dan mengurangkan risiko penularan jangkitan COVID-19. Ini sahaja tentang berita pendek hari ini.